Morning. Ini tempat mana tau? Ini Seven Wonders. Okay, so nampak ini piramid. Di Mexico. Nama dia Chichen Itza. Chichen Itza, okay. So yang sangat ajaib ah, bila kita tepuk tangan, dia akan dengar itu bunyi ah, helang. Okay, so mari kita buat demo sekejap. Di sini, tengok kita buat demo. Okay. One, two, three. Dengar tak? Dengar tak? Di sana? Di sana? Dengar tak? Itu bunyi. Helang. Itu bunyi helang. Nampak? Okay, ajaib kan?